学校家协主席线上感谢状给居然慈济职工，感谢慈济对哈兹马南淡米尔小学学生的关心与付出。2008年开始，长达14年，居然慈济职工走进哈兹马南淡米尔小学，颁发助学金给731位学生，助学金额将近188,000，提供教育援助，希望减轻家长重担。Jutaan terima kasih kepada foundation ini kerana mereka sentiasa bantu sekolah saya dari segi kewangan, di mana setiap tahun mereka bantu sekolah ini lebih kurang RM20,000 untuk murid-murid miskin. Hampir 14 tahun mereka telah bantu sekolah ini, hampir-hampir RM188,000 telah mereka keluarkan untuk bantuan tersebut. Jadi Sekolah Tamil Jalan Haji Manan sentiasa berbudi kepada foundation ini.之前印度淡小在居然县是属于最大型的印度小学，慈济从2008年就给予奖助学金的补助，至今已经有14个年头。校长也非常感恩慈济不分宗教种族的给予援助。趁着这一个机会，我们把慈济介绍给我们的家教协会老师们还有家长们，给他们更了解慈济，给他们知道我们慈济对教育的注重。慈济不分宗教种族，默默帮助学生圆满教育的希望。曾善美志工林世芳、刘宝玲、刘国佑，马来西亚居然报道。